Sementara itu, Kelantan melepaskan kesempatan terbaik merampas kedudukan tangga ketiga apabila tewas di tangan juara musim lalu Kedah. Sokongan padu lebih 20,000 penyokong sendiri nyata belum cukup buat Kelantan. Menguasai sebahagian besar babak pertama, tuan rumah bagaimanapun gagal membolosi gol lawan. Memasuki separuh masa kedua, perlawanan sedikit terganggu akibat hujan lebat. Begitupun Kedah bijak memanfaatkannya apabila membuka jaringan pada minit ke-49 menerusi Wan Zaim Wan Azizan. Usaha Kelantan bangkit disukarkan lagi apabila Ahmad Azlan Zainal dilayangkan kad merah pada minit ke-70 selepas mengkasari pemain Kedah Muhammad Azrul Ahmad. Suasana perlawanan bertukar tegang susulan insiden itu. Bagaimanapun keadaan berjaya dikawal sehingga tamat perlawanan.